Bawang berapa kati beli? 5 kati, Mak. Ketupat dah berapa siap? 20, Mak. Ayam berapa ekor? 5 ekor, Mak. Daging? Daging. Hati? Limpa? Apalah nak jadi dengan korang ni? Mesti tak nak ikut, duduk rumah. Jaga abang, Mak. Abang tunggu, so nak ikut. Eh, Abang. Dalam tu ada buaya. Ada daging lagi kat pasar, Abang Mat? Entahlah, dah habis. Kalau ada pun asiklah. Ada daging kat sini, Kak? Pasar tergelam, Dik. Lembu cuma seekor. Cik, daging ada daging, Cik? Daging tak ada. Tulang ada. Ini boleh buat sup ni. Ada lagi, Pak Haji? Daging dah habis nak. Orang tempas minggu dulu. Yang ni pun orang punya. Melepaslah sudah. Carilah yang lain. Kambing tak boleh ke? Nanti pasal Mak pening kalau makan kambing. Tak su, bawang ni. Mak balik. Tuan sebut tak kena. Kena mandi lagi. Mak. Daging, hati, lipa, palu semua ada, Mak. Boleh jadi. Kan, Tuan. Sabarlah hati.